10. Yay! 10. 11. Oh, 10. Ow. 11. Yay! 11. 12. Oh, 10. Wow. 11. Oh, 12. Ten. 11. Oh, 12. Ow. 13. Yay! 13. 14. 10. 11. Oh, 12. 13. 14. Ten. Eek. 11. Ow. 12. Eek. 13. Oof. 14. 15. Yay! 15. 16. Ow. 10. Eek. 11. Ow. 12. Ow. 13. Ow. 14. Oof. 15. Ow. 16. Yay! 16, 17, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 10, 11, 12, 13, 14. Oof. 15. Oh. 16. Eek. 17. 18. Yay! 18. 19. Ow. 10. Eek. 11. Ow. 12. Eek. 13. Oof. 14. Oh. 15. Ow. 16. Ow. 17. Eek. 18. Oof. 19. Yay! 19. 20. 10. 20.